Assalamualaikum Abdul Rashid daripada Coach Hartanah. Okey, kita teruskan lagi cara mendapat listing mengikut sistem Coach Rashid. Kita dah go through bagaimana SOI dengan media sosial, telefon, and kita teruskan dengan personality Hartanah dengan community community. So, listing dari management. Okay, basically kita bila kita target sesuatu tempat tu, contoh yang katakan kondominium, kita pastikan kita kenal semua orang-orang penting yang dekat dalam tu yang boleh membantu kita untuk dapat listing. Contohnya management, guards, cleaner, kalau ada ketua kampung, rapat dengan ketua kampung, chairman of the MC ataupun persatuan penduduk MC ialah management committee, atau lebih popular orang panggil JMB. Okay, so letak mereka dekat dalam sphere of influence kita. Okay, dapatkan nombor telefon, cuba dapatkan mereka untuk save nombor kita supaya kita boleh senang nak broadcast dengan mereka isi-isi terbaru ataupun listing-listing terbaru, ataupun sekiranya mereka mempunyai sebuah kenalan dan mereka boleh hubungi kita untuk memberi kita listing. Okay, minta referral daripada mereka. Okay, berkenaan dengan pembalasan, reciprocity ini di dalam psikologi sosial ialah pembalasan baik akan dibalas dengan baik. Sekiranya kita memberi bahan pasaran yang baik sebelum berjumpa mereka, prospek akan lebih yakin dan percaya pada kita semasa meeting ataupun masa perjumpaan. So dengan arti kata lain, sebelum kita datang pergi ke inspection ataupun viewing, pastikan information-information penting telah kita beri. Jadi kalau kita mengeluarkan daripada perasaan tanda tanya dalam fikiran mereka, jadi benda ni akan lebih membuat mereka lebih terbuka dengan kita, dan kita boleh kata dig lebih dalam dan mengetahui lebih tak banyak lagi apakah keperluan mereka. Jadi bila kita tahu keperluan mereka, dan kita boleh fit in keperluan mereka dengan apa yang kita ada. Okey. Okey, berkenaan dengan okey, sekiranya mereka cakap no pada kita, basically kita jangan ambil personally. Katakanlah abang kita sendiri, lepas kita dah beritahu dia kita buat kejaya Hartanah, kemudian dia bagi dekat orang lain, kita tak boleh menganggap itu sebagai satu mereka menolak kita because of us, kan? Kita tak tahu kenapa, maybe dia kurang yakin dengan kita. Jadi selagi kita tidak mempamerkan professionalism kita, kebolehan kita, selagi itu orang akan bertindak untuk memberi bisnes mereka kepada orang lain. Okay, so kita jangan take personally. It's all about number. So tukar perspektif kita. Bila kita membuat panggilan, kalau orang cakap no, orang marah-marah kita, kita tak perlu kita tak perlu nak merasa apa tu, orang kata menusuk ke dalam. Jadi kulit kita kena sentiasa tebal, dan kita tak perlu nak hiraukan. It's just numbers, it's next. Some will, some won't, so what, next. Jadi selalunya kalau kita call 100, selalunya lebih kurang 3 ataupun 5%, ya, atau 3 ataupun 5 saja akan cakap yes. Tapi imagine kalau kita call 100 orang, 3 ataupun 5 cakap yes bagi listing. Daripada 3 tu ataupun daripada 5 tu, satu listing hot and menyebabkan minggu depannya kita dapat terjual listing tu. We are talking about, kita bercakap berkenaan dengan 10,000, 15,000 untuk 99 no. Jadi bagi saya, kalaulah saya mempunyai 99 no, hasil daripada 99 no tu ataupun 95 no tu saya mendapat 10,000, bagi saya berbaloi, kan? Jadi dekat situ kita kena tukar perspektif kita, eh? Kita jangan ambil secara profesional. Ingat, kenalan kita bukan tak mahu, bukan tak mahu kita buat bisnes dengan kita, tapi mungkin mereka belum bersedia. Katakan kalau sekiranya mereka ada rumah untuk disewakan, dan saya sendiri mempunyai saudara yang
menyewa menggunakan ejen lain walaupun dia tahu tempat tu saya ada listing, tapi mungkin bagi dia, dia tidak mahu apa tu, dia nak menjarakkan diri dia berkenaan dengan professionalism, mungkin dia tak ready, mungkin dia rasa kita tidak dapat memberi, dia takut untuk berlaku open dengan kita. Contohnya mungkin kalau sekiranya kita mereka meminta kita untuk mencarikan rumah sewa untuk mereka, dan lepas tu mereka takut bila mereka kata no, kita akan tersinggung. Jadi kita kena cakap tu awal-awal. Tak apa kak, macam ni, kalau kakak ambil dengan saya ataupun tidak, it's okay, tak ada masalah, tapi at least bagi saya peluang untuk mencari rumah yang kakak nak, macam tu. Okay, so at least kita kita beri, bukakan dulu, beritahukan dia orang upfront tiga option bila kita membuat persembahan tu. Satu option ialah mereka mengambil dengan kita, by all means, bagus. Satu option lagi, mereka mengambil dengan orang lain. Dan satu option lagi, mereka tidak mahu membuat sebarang keputusan. Apa-apa pun is still okay. Okay, kita beritahu awal-awal, jadi dia tak perlu, dia tak rasa, dia tidak takut kita akan tersinggung kalau dia kata no kat kita. Okay, hanya 2% saja prospek menerima kita pada panggilan pertama. Jadi kita kena faham kat situ. Sekiranya kita ada satu master list yang kita call, kita bila dia cakap no, tak berminat, jangan terus pangkar nama dia. Kita letak situ not interested. Okay, 80% jualan hanya berlaku selepas kita dah call mereka 5 kali. Jadi sekiranya kita continue persistent, persistent dengan panggilan-panggilan kita, beritahu dengan dia situation dekat kawasan kondominium tu. Jadi kemudian dia akan tahu bahawa kita adalah serius dekat dalam industri ni, barulah mereka yakin mungkin mereka akan bagi listing ataupun menyewakan rumah kita. Kat sini lebih 80% jualan hanya berlaku selepas 5 ataupun lebih panggilan. Okay, okay. Selepas kita membuat satu panggilan, kita jangan give up. Sebab first call mungkin dia tak interested, second call mungkin dia start asking question, third call mungkin baru dia book appointment. Mean dengan nice, dalam keadaan kita berbuat prospecting, ada dua orang yang kita akan jumpa. Satu orang memang dia bagus, dia bercakap dengan kita, dia layan baik. Ada orang yang memang dia memang belum apa-apa lagi, dia akan marah. Dan kita kena faham keadaan, kadang-kadang bukan semua orang dalam keadaan good mood at all the time. Jadi kat sini kita kena faham bahawa ada ketikanya dia ada mood swing. Mungkin hari ni dia tak bagus, dia rasa marah-marah, mungkin minggu depan ataupun bulan depan dia start okay dengan kita. So and the other way, whatever it is, take your chances. Saya lebih suka kalau dalam keadaan orang cakap no, orang tak suka, orang tengking-tengking saya, selepas 5 kali call mereka membeli rumah saya. Jadi saya tak kisah orang nak marah-marah saya, sebab saya tahu akan datang saya boleh convert mereka untuk menjadi pelanggan saya yang setia. Okey, daripada Notre Dame study mesti mengatakan 44% orang akan menyerah kalah selepas mendapat no yang pertama, 22% akan menyerah kalah selepas mendapat no yang kedua, 14% akan menyerah kalah selepas no yang ketiga, 12% akan menyerah kalah selepas no yang keempat, 92% hasilnya 92% orang akan cakap no selepas keempat, dan 60% sales hanya berlaku selepas mendapat 4 kali no. So lepas kita dah call 5 kali saja, baru kita punya peluang kita akan meningkat. So selalunya 8% saja perunding yang akan mendapat yes selepas 4 kali panggilan. Okay, so sebab tu dekat dalam industri ni 90% perunding hartanah tidak kekal lama, kerana mereka bila cakap no, dia akan terus move on. So at this moment, apa yang kita boleh buat ialah kita sentiasa memberi, orang kata memberi apa itu, offering kepada mereka untuk menerima kita. Sekiranya dia cakap no, bukan cakap no ultimatum ataupun
titik akhir, tetapi no, not yet. Maksudnya I'm not ready. So kita fikir kat situ dan kita sentiasa ready untuk rebound. Sebab jarang gol yang berlaku, gol bola sepak yang berlaku sekali tendang skor terus masuk. Tak, dia akan cuba dan cuba dan cuba dan cuba. 90 minit mungkin satu je skor, tapi satu tu yang menentukan siapa pemenang. Okay, sikap dan fokus. Sikap kita kena sentiasa positif dan fokus mental kita kena kuat. Kita kena kuat menghadapi nos. So dalam kerjaya ni ada 1001 nos yang kita akan hadapi. So don't worry, kita cuma perlu beberapa yes saja untuk berjaya dalam kerjaya ni. Sebelum membuat panggilan, letak diri sebagai pembantu. Kita bukan nak dapat sales, tapi kita nak membantu prospek tu. Jadi prospek tu mungkin dia memerlukan wang, dia nak menjual rumah dia. Kita kena fikir mentality kita kat situ, even sebelum kita buat inspection dan viewing. Okay, sekiranya dia tak mahu, jadikannya sebagai aktiviti mengukuhkan kepercayaan kita bahawa prospecting kita adalah betul. Okay, cara yang kita kena jadi lakukan ialah lebih banyak no's. You collect a lot of no's in order for you untuk dapat yes. Jadi lebih banyak no's lebih bagus, sebab bila kita dah collect lebih banyak no's, maka yes tu akan lebih lebih mudah dicapai. Okay, fokus pada perbualan untuk meningkatkan kepercayaan prospek pada kita. Kita kena coach saya cakap, kita kena tahu what to say, when to say, how to say. Okay, tiga benda itu kita kena tahu. Kita kena tahu apa nak cakap, bila nak cakap dan bagaimana nak sampaikan. Dengan mempunyai sikap yang positif, dengan baik prospek akan lebih relax. Jadi kita kena make sure that dia orang relax awal-awal. Awal-awal lagi kita cakap, "Encik, saya akan present, sekiranya okey ataupun tidak is okay, tak ada masalah." Okay, so keep in mind, tumpukan perhatian kepada prospek yang perlukan khidmat kita sekarang, bukan 6 bulan lagi. Sentuh prospek yang belum lagi memerlukan bantuan sekarang seadanya. Maksudnya, kalau prospek tu memerlukan khidmat kita sekarang, dalam masa 30 hari saya perlu jual, maka kita kena hubungi mereka setiap minggu. Kalau dalam masa 7 hari saya perlu jual, kita kena hubungi, saya kena beli, kita kena hubungi dia setiap 2 hari. Kalau sekiranya dia tidak mempunyai keperluan, kita sentuh dia sekali sebulan, sorry, dan kita kena call dia 6 bulan sekali. Okay. So ingat Pareto rule, 20% usaha akan memberi 80% hasil, manakala 20 listing akan memberi 20% listing akan memberi 80% income. Maksudnya, daripada 10 listing, 2 listing akan memberi kita 80% income. So sekiranya kita ada listing, kita kena mempunyai portfolio yang lengkap daripada daripada rumah kos rendah ataupun kepada mid cost ataupun kepada high end. Tiga-tiga tu kena ada. Kita tak tahu prospek kita dia memerlukan apa. Okay, and then 20% SOI akan memberikan 80% pendapatan. Okay, 20% daripada kenalan kita akan memberi 80% pendapatan. Pastikan anda tahu memfokus 20% yang betul. Okay, tanya coach atau team manager atau team leader untuk tahu kat mana tu, kat nak fokus kat mana. Okay, kalau sekiranya ada soalan, jangan lupa ajukan kepada saya, Abdul Rashid, di Hebat Realtors, ataupun you can WhatsApp saya di bawah ni, WhatsApp coach at WhatsApp kat sini nombor telefon saya, ataupun you can WhatsApp coach at whatsapp.my. Okay, so hingga ke lain kali, kita jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum.